Kerajaan Negeri Kedah menyerahkan kepada Kerajaan Persekutuan bagi menyelesaikan isu pendaratan pelariran Rohingya di Pulau Langkawi. Menteri Besar Mohd Sanusi Mat Nor berkata, ini kerana bidang kuasa kawalan dan tindakan penguatkuasaan terletak pada Kerajaan Persekutuan. Saya telah berbincang dalam suara esko tadi oleh kerana ini isu kerajaan pusat, pertama isu perairan, yang kedua isu keselamatan, yang ketiga isu immigration, kita serahkan sepenuhnya kepada kerajaan pusat, terutamanya Jabatan Immigration untuk menentukan status mana mereka nak dibawa, apa langkah seterusnya akan ditentukan oleh kerajaan pusat. Beliau merujuk kepada pendaratan 269 pelariran Rohingya di Langkawi Isnin lalu. Pelarian itu bertindak nekat merosakkan bot dan enjin selepas memasuki perairan Malaysia bagi mengelakkan diusir keluar. Menteri Kanan Kluster Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob bagaimanapun menegaskan kesemua pelarian akan diusir sama ada ke Cox's Bazar atau Pulau Basan Char, Bangladesh.